أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العلي العظيم وقال نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خير الناس أنفعهم للناس أو كما قال نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم الحمد لله شكرا لك على الله سبحانه وتعالى dengan limpah dan kurnia daripada Allah Subhanahu Wa Taala pada hari ini kita masuk majlis yang ketiga dalam mensyarahkan ataupun dalam perkongsian daripada satu kitab yang dikarang oleh guru kita Fadilat Al-Syeikh Dr. Hisham Al-Kamil Hamid Musa Al-Syafi'i Al-Azhari Al-Nakhshabandi Hafizahullah Ta'ala daripada kitab yang berjudul Al-Minah Al-Ilahiyah Fi Adabi Al-Islamiyah yaitu satu kitab terjemahan kita gunakan kitab terjemahan anugerah-anugerah Tuhan dalam adab-adab Islam. Jadi insya-Allah pada petang ini di di Mesir, dan di Malaysia malam kita akan uh, membicarakan uh, tajuk yang kedua uh, di dalam adab-adab uh, Islam iaitu adab-adab membaca al-Quran al-Karim. Seperti yang kita sedia maklum bahawasanya al-Quran yang sebutkan oleh alim ulama adalah kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala yakni wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wahyu yang diturunkan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala melalui biwasitati Sayyidina Jibril alaihisalam kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran adalah pengakhir kitab yang diturunkan oleh Allah. Al-Quran diturunkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kepada baginda Nabi SAW Yang merupakan Nabi yang terakhir Iaitu pengakhiran daripada segala Nabi Dan agama syariat Yang kita anuti pada sekarang ini Yang dibawa oleh baginda Nabi SAW Adalah syariat yang terakhir Tidak ada syariat Selepas syariat baginda Nabi SAW Tidak ada Nabi Selepas Nabi Muhammad SAW Tidak ada kitab yang akan diturunkan selepas mana telah diturunkan kitab Al-Quran Al-Karim. Jadi kita berada, maksudnya kita berada di akhir zaman. Kita umat akhir zaman. Ya, Iaitu selepas kita tidak ada lagi lah umat yang lain. Selepas kita ini adalah qiyamah. Dan akan bumi ataupun dunia ini akan berlaku qiyamah. Ya. Jadi kita ditakrifkan sebagai umat yang terakhir, umat akhir zaman. Dan Wallahu subhanahu wa ta ta'ala Adakah kiamat itu akan berlaku ketika mana hayat kita Wallahu alam nah, Itu kita serahkan sebulatnya kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kerana bukan urusan kita untuk mencari uh, Tarikh ataupun waktu kiamat Bukan urusan kita nah, Bahkan pada zaman Nabi SAW pun Apabila seorang sahabat uh, Tanya kepada Rasulullah SAW Mata sa'ah ya Rasulullah Ha, bila akan berlakunya kiamat ya Rasulullah ha, Nabi tidak menjawab ha, perkataan bila itu dengan jawapan okey akan berlaku tahun sekian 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 tapi apa jawapan Nabi SAW adakah kamu bersedia dengan hal musta'idun biyaumil yaumil qiyam ha, adakah kamu bersedia dengan hari kiamat itu persoalan Nabi SAW dan persoalan itu kita tanya juga pada diri kita bagaimana persediaan kita untuk menerima kiamat ha, dan kata ulama kiamat ini terbagi kepada dua kiamat yang pertama adalah kiamat sura. Kiamat sura ni apa dia? Kiamat sura ini adalah kematian kita. Haan. Kematian kita tu adalah kiamat juga. Dan nama kiamat sura. Ha. Kita bersedia tak dengan kematian kita? Itu persoalan yang sepatutnya kita tanyakan. Kemudian kiamat yang kedua, kiamat kubra iaitu kiamatnya alam ini. Haan. hancurnya alam ini, fananya alam ini. Haan. Jadi Al-Quran Al-Karim adalah kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang menjadi panduan kepada syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada panduan selain daripada kitab Al-Quran untuk kita jadikan pedoman hayat hidup kita. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam selaku mubayyin Quran iaitu penjelas kepada Al-Quran telah jelaskan kepada kita saat kita berada, berada sekarang ini adalah saat yang mana telah dijelaskan kesuruhan agama yang dibawa oleh baginda Nabi SAW. Kemudian dicipta dan dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala akan ilmu-ilmu yang begitu banyak ya, untuk kita memahamkan isi kandungan Al-Quran. Untuk kita memahamkan dari kita isi kandungan hadis baginda Nabi SAW. Daripada zaman tabi'in sehingga zaman kita sekarang, bertambah-tambah akan ilmu-ilmu yang menjadi furuk kepada agama kita yang suci ini agama Islam ha, untuk memperjelaskan lagi jalan yang paling sempurna untuk kita berada di dalam dunia ini perjalanan salik ila Allah subhanahu wa ta'ala yang telah ditunjukkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wa yang pada masa kini alim ulama menjadi pemegang amanah supaya umat manusia kembali kepada Allah subhanahu wa ta'ala jadi ulama juga menyebutkan Al-Quran adalah dustur Al-Khaliq Iaitu satu kata manual uh, Pedoman ataupun uh, kita, kita kata undang-undang kan? Perlembagaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala li islahil khalq untuk memperbaiki manusia ataupun untuk memperbaiki makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Al-Quran ini dusturuna. Nah, dia sebut Al-Quran dusturuna iaitu panduan kita. Maksud panduan kita ini Apa sahaja yang kita nak lakukan Di dunia kita ini Tentulah kita melihat apa Telah difirmankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya setiap pergerakan kita Daripada kita bangun tidur Sehingga kita tidur kembali Maka Al-Quran adalah panduan sejati kita Dan telah tentulah bila Al-Quran itu panduan kita Mestilah baginda Nabi SAW adalah orang yang paling utama dalam mengamalkan Al-Quran Maka Kedua-duanya ini tidak boleh dipisahkan Bila kita melihat Al-Quran Dalam sama kita melihat akan hadis Nabi SAW Supaya kedua-dua panduan ini menjadi pedoman hidup kita Sebab masdaran, dua masdar, dua sumber ini Tidak boleh kita tolak sama sekali Kalau kita tolak, maka kita tolak akidah Islam sebenarnya Kalau akwal ulama, kata-kata ulama Kata-kata orang yang alim, kata-kata uh, syekh kita kita boleh tolak lagi, tapi kalau kata-kata Nabi saw tak boleh kita tolak. Nah. Tak boleh kita tolak nah. sebab apa? Di zaman kita ada juga yang hanya memegang kepada Al-Quran, tapi anti hadis. Nah, anti hadis bagaimana dia nak dia nak faham Al-Quran tanpa dia membaca hadis? Bagaimana dia nak memahami Al-Quran tanpa dia melihat apakah uh, maksud dari sudut uh, penurunan Al-Quran tersebut? Nah. Sedangkan semua ayat Al-Quran diturunkan baginda Nabi saw. Nah tak akan sampai Al-Quran kepada kita kalau tidaklah daripada baginda Nabi SAW. Mana mana mungkin kita menolak uh, hadis Nabi SAW tetapi menerima Al-Quran. Nah, ha, kita bayangkan, kita terima Al-Quran sebab apa? Ya, kalamullah. Ha, pelik sangat kalau kita apa nama, mengaku Allah Ta'ala itu adalah uh, Tuhan yang disembah. Tetapi kita menolak kalam Allah. Ha, tapi datangnya daripada mana kalam Allah SWT ini? Tentulah datang daripada baginda Nabi SAW. Adakah Al-Quran datang daripada kita kepada kita direct? Tidak. Nah, Al-Quran datang daripada bagi Nabi SAW menjadi Rasul daripada Allah Subhanahu Taala dan sampai kepada kita pada hari ini secara mutawatir. Nah, dan juga disebutkan Al-Quran Qanun Sama lihidayat lihidayatil li Arq. Nah, Quran ini adalah undang-undang langit. Nah, di, di, nisbahkan langit tu maha tinggilah Allah Subhanahu taala undang-undang Allah Subhanahu wa taala atau panduan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk memberi jalan kepada bumi. Bumi ni masuk orang yang duduk di bumi lah. Ha. Al-Quran adalah kanun daripada Allah untuk dijadikan hidayah kepada orang yang berada di muka bumi. Makanya kalau kita tidak melihat Al-Quran, kita bukannya orang yang terpandu oleh hidayah Allah. Ha. Kalau kita meninggalkan terus Al-Quran, yang adalah kehidupan kita Maknanya kita tidak ada panduan Kalau tidak ada panduan ni maksudnya tidak ada pedoman Bila tak ada pedoman maksudnya jalan kita tu Tak tak tahu ke mana arah untuk kita pergi Sebab tu di antara Tujuan kita hidup di muka bumi ini Untuk menjadi hamba Allah ha. Kemudian disebutkan juga bahawasanya Al-Quran adalah Hujjatul Rasul Wa ayatul kubra. Ha. quran ini adalah hujah kepada bagi Nabi SAW dan ayat-ayat tanda-tanda ha, alamat bahawasanya baginda Nabi SAW adalah pemegang amanah. Nah, ha, turun satu ayat kepada Nabi, Baginda Nabi SAW akan terus membawa ayat tersebut kepada para sahabat. Ceritakan kepada para sahabat. Turun ayat untuk menegur Nabi, Nabi terus melakukan kebaikan seperti mana yang ditegur oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Turun ayat menerangkan tentang hukum, Baginda Nabi SAW terus menjawab kepada para sahabat. Ha, tentang hukum-hukum yang yang berkaitan pada saat ketiga tersebut Makanya Al-Quran ini adalah natiqan linubuwwatihi. Nah, iaitu Al-Quran menjadi satu apa nama pertuturan bagi Nabi SAW di dalam menyampaikan risalahnya. Risalah Rasulullah SAW risalah apa tentulah risalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, maka Al-Quran menjadi hujah kuat kepada bagi Nabi SAW. Kemudian disebutkan juga Al-Quran adalah malazuddin al-a'la. Al-Quran ini adalah Uh, satu uh, pedoman ataupun tanda cara agama yang tinggi ini ha. tempat kita nak bersangkut tempat kita nak berpaut ha. tentulah kepada al-Quran kalau tidak ada al-Quran kita tidak ada tempat untuk berpaut ha. sebab tu kalaulah orang yang bercakap kemudian dia bercakap dengan pertuturan al-Quran maka orang ni dah sehebat-hebat manusia ha. masyarakat Arab ada di kalangan mereka yang hafiz al-Quran kamilan syamilan ha. Dan hafizan, dia ingat bukan dia hafal dia tak ingat. Ha, kita di Malaysia ni kadang-kadang hafal, alhamdulillah. Tapi tinggal setahun, tinggal dua tahun lupa habis. Nah, ha, itu masalah yang berlaku di dalam di, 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 di masyarakat kita. Sebab tu hafiz Al-Quran ini perlu mendalami Al-Quran supaya dia tidak meninggalkan Al-Quran sepanjang hayatnya. Ha, kita juga orang yang awam, kalau bukan kita hafiz Al-Quran, tapi kita perlu juga mempelajari Al-Quran, kerana hukum mempelajari Al-Quran adalah fardu ain. Bagaimana kita nak membaca Al-Quran tanpa kita mempelajari Al-Quran? Ha. Kemudian kata ulama Al-Quran adalah 'Imad Lughatul Arab. Nah. Ha. Al-Quran ini diturunkan dalam bahasa Arabiah, dalam bahasa Arab. Kenapa diturunkan dalam bahasa Arab? Kerana bahasa Arab ini adalah pilihan Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang nak mengangkat bahawa bahasa ini adalah bahasa yang paling asyraf di muka bumi Allah. Bahkan di, dunia, di akhirat kelak juga ber, berbahasa dengan bahasa Arab. Baginda Nabi saw bertutur dengan bahasa Arab. Ha. Jadi Al-Quran juga dituturkan dalam bahasa Arab, menunjukkan bahawasanya bahasa yang paling mulia di muka bumi ini adalah bahasa Arab. Sebab tu orang yang belajar bahasa Arab, orang tu belajar bahasa yang paling mulia yang diturunkan oleh Allah subhanahu wa taala. Makanya orang yang belajar bahasa Arab ini di, diberikan kedudukan yang istimewa oleh Allah. Ha. Jadi kalau kita lah orang yang ha, boleh belajar bahasa Arab kita belajarlah sikit-sikit. Nah. Kita duduk di di kampung kita, di eh, tempat kerja kita, kita belajar juga sikit-sikit perkataan-perkataan Arab supaya kita memahami. Kalau baca Al-Quran itu nanti kita akan masuk dalam adat-adat membaca Al-Quran supaya bukan hanya kita a uh, mujarad tilawah, ha, bukan hanya baca sahaja, kita juga kena uh, memahami Al-Quran itu. Nah. Jadi jalan untuk memahami Al-Quran tak lain tak bukan tentulah dengan jalan jalan ilmu, jalan kita mengaji. Ada orang kata tak apa saya baca Al Quran, saya tengok tafsir, saya faham dah. <laughs> orang Arab, orang Arab sendiri pun kalau dia baca Al Quran, kalau dia tak tengok tafsir, makna Al-Quran dia pun tak tak faham apa maksud uh, Al-Quran tersebut. Sebab apa? Ayat Al-Quran diturunkan dengan mubalarah, dengan penuh balarahnya ha. Bahasa Arab boleh kita katakan kata -kata bahasa Arab tinggi ha. bukan mudah-mudah untuk kita faham. Ya, tapi ada bahasa yang difahami. Sebab tu perlu pada takwil. kan? Ha. Al-Quran perlu pada takwil, perlu kepada ilmu takwil untuk kita nak takwilkan apakah maksud daripada pada Al-Quran. Ha. Dari segi bahasa pun kalau kita tidak boleh memahami apatah lagi dengan segi makna. Ha. Tentulah kita perlu mencari orang-orang yang uh, alim dalam bidang Al-Quran Dalam tafsir Al-Quran Makanya Al-Quran ini perlu dibaca, perlu dipelajari supaya kita memahami Al-Quran. Barulah selepas pada itu, apabila kita membaca, kita dapat tadabur. Sebab tu di dalam sekolah-sekolah uh, ataupun madrasah-madrasah, dia ada mata pelajaran tafsir. Ha? Mata, mata pelajaran tafsir. Bahkan di Al-Quran juga ada tafsir. Bahkan ada syu'bah. Ada syu'bah tafsir. Iaitu satu kuliah tafsir. Ha? Dalam usuluddin dia ada tafsir. Maksudnya, orang-orang ini akan keluar menjadi mufassirin. Orang yang faqih orang yang alim dalam dalam ilmu tafsir nah jadi al-Quran ini dia ada ahli-ahlinya nah, bukan kita baca terus kita faham dan kita ikut kefahaman kita tak nah. jadi kita melihat al-Quran juga disebutkan sebagai al-kitab jelas dalam surah al-Baqarah Allah SWT sebut alif lam mim Zalikal Kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin. Allah sebut apa? Sesungguhnya kitab ini demikian kitab itu tidak ada keraguan padanya. Dan diturunkan kepada siapa? Kepada memberikan pedoman kepada orang-orang yang bertakwa. Ha. Hudal lil muttaqin. Jadi hudal lil muttaqin di sini dimaksudkan bahawasanya pedoman, petunjuk, hidayah kepada orang-orang yang bertakwa. Maksudnya kalau orang yang tak pegang Al-Quran, orang yang tidak membaca Al-Quran, orang yang tidak ambil peduli dengan Al-Quran, kemungkinan besar dia bukan di kalangan Kan? kemungkinan besar dia adalah orang yang jauh daripada takwa Allah Subhanahu taala. Orang yang bertakwa pada Allah Subhanahu taala maka disifatkan sebagai al-muttaqin, orang, orang yang bertakwa akan diberikan kitab kepada mereka untuk dijadikan hidayah kepada mereka. Haan. bayangkan kalau kita kata kita ni orang yang bertakwa tapi kita tidak membaca al-Quran. Kita tidak mengaji al-Quran, kita tidak menghormati al-Quran, kita tidak beradab dengan al-Quran. Ketika tersebut kita seolah-olah telah menjauhkan dia kita daripada salah satu muasafat sebagai seorang yang muntakin, di kalangan orang yang muntakin Nah. Kemudian Al-Quran juga disebutkan sebagai Al-Furqan. Nah. Turun ayat Al-Quran Tabarakallazi nazzalal furqan. Nah. Al nazzal al -furqan ala abadihi litakuna lil alamin nadhira. Nah. Al-Furqan ini maksudnya pembezaan. Pembezaan di antara al-haq wal batil. Nah, untuk al-Quran ini turunnya al-Quran membezakan yang mana yang hak yang mana yang yang batil yang mana yang kebenaran yang mana yang apa nama kerosakan nah yang kebatilan maka al-Quran memberikan apa nama pencerahan kepada kita yang yang jelas dan juga disebutkan al innahu al-qur'anu karim nah sesungguhnya al-Quran ni karim karim ni maksud sifat yang mulia Ha, dan dinisbahkan kita sebut al-Quranul Karim al-Quranul Karim maka para alim ulama mengambil daripada uh, apa nama surah al-Waqiah ini uh, innahu laquranun karim nah ha, maksudnya diambil al-Quran ini al-Karim ha, kita pun baca al-Quranul Karim al-Quranul Karim ha, al-Quran yang mulia yang mulia jadi Karim tu menjadi sifat kepada mausuf al-Quran kemudian disebut juga mubarak al-Quran ini adalah mubarak Wahdah zikrul mubarakun anzalna. Nah sesungguhnya ini adalah zikrul. Satu peringatan mubarak. Yang mubarakah yang kami turunkan. Ini semua tercatat dalam Al Quran Al Karim. Kita tengok sedikit sebelum kita masuk. Ada-ada mengenai membaca Al Quran. Beberapa hadis bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita ambil satu kitab yang dikarang oleh al-Imam al-Munziri Rahimahullah taala yang berjudul at-Targhib wa at-Tarhib eh, fi hadis syarif kita ambil dalam bab uh, kitab qiraatul quran beberapa hadis untuk kita lihat keagungan al-Quranul Karim Wabihi ilahi ilaihi an Utsman bin Affan radhiyallahu anhu 'ani Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala khairukum Man ta'allamal al-Qur'ana wa 'allamahu. Riwayatul Bukhari wa Muslim, wa Abu Dawud, wa Tirmizi, wa Nasa'i, wa Ibn Majah, wa ghairihim. Maksudnya hadis ni kuat. Ha, hadis ni sahih yang kuat. Ha, diriwayatkan daripada Sayyidina Uthman Ibn Affan radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sebaik-baik di kalangan kamu adalah orang yang ta'allamal al Qur'an iaitu dia belajar Al-Quran nampak Kedudukan orang yang belajar Al-Quran ni disifatkan khairukum oleh Nabi SAW. Jadi maksudnya kita kena belajar Al-Quran sebab apa kita nak jadi orang yang terbaik yang disifatkan oleh baginda Nabi SAW. Dan macam mana cara untuk menjadi orang yang terbaik tentulah dengan salah satunya mengajar apa membelajar Al-Quran. Belajar Al-Quran. Wa'allamahu. Ha, disifatkan yang kedua pula dah dia belajar Al-Quran dia mengajarkannya pula kepada orang lain. Haa. Kalau dia belajar Al-Quran Hanya untuk diri dia ha, Dia belajar Alhamdulillah Dia boleh baca Al-Quran Alhamdulillah Tahsin, kira'ah cantik Kemudian dia baca apa nama Dengan penuh uh, tadabur cantik Tapi dia tidak mengajarkan pada Al-Quran Boleh tak? Boleh, tidak ada masalah ha, Tapi nak jadi sebaik manusia Wa'allamahu Paling kurang kita mengajarkan anak-anak kita Paling kurang kita mengajarkan Isteri kita, suami kita Paling kurang kita mengajarkan jiran-jiran kita Kan. sampai kena ada madrasah? Ustaz, <laughs> oh kena nak mengajar Al Quran ni kena ada madrasah ustazlah. Tak semestinya. Kan. Belajar mengajar di rumah pun tidak masalah. Kita kadang-kadang duduk di taman-taman kita, haan, kita alhamdulillah Allah Taala rezekikan boleh membaca Al-Quran, kita pernah belajar Al-Quran dan kita uh, itqan dalam Al-Quran pembacaan dalam Al-Quran, maka kita buka kelas. Sari sejam ataupun sejam setengah. Kan kita nak ambil nak ambil kan apa yang disebutkan oleh baginda Nabi SAW khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu kita jadi orang yang terbaik ha, yang mana orang yang belajar al-Quran dan mengajarkannya pula kepada kepada orang lain insyaallah kita cuba amalkan hadis yang berikut wa an abdillah Mas'udin. mas'ud radhiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara'a ah. حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف رواه الترمذي حديث حسن حسن صحيح نعم Jadi diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata telah bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sesiapa yang membaca satu huruf daripada Al-Quran Al Karim maka diberikan kepadanya hasanah kebaikan. Wal hasanatu bi asri amsalia dan didarakan pula dengan dengan 10. Ha. Kemudian tidak aku katakan alif lam mim itu satu huruf kita baca kan dalam, dalam Al-Quran ada huruf-huruf dalam Al-Quran alif lam mim hak tu bukan satu huruf kan dikira pula alif satu huruf lam satu huruf kemudian mim satu huruf bayangkan sehari kalau kita boleh baca satu uh, maqra satu apa nama sahifah ataupun satu muka surat Al-Quran berapa huruf yang ada dalam itu. nah berapa hasanah yang kita dapat dan berapa kali sepuluh hasanah yang Allah Taala berikan kepada kita hanya mujarad membaca Al-Quran kita dapat pahala maka bila Nabi SAW nak beritahu bahawasanya, kalaulah kita tak faham sekalipun, tapi bila kita baca Al-Quran, dapat kebaikan daripada Allah Subhanahu Taala. Jadi rugi sangat. Ha? orang yang uh, belajar Al-Quran, boleh membaca Al-Quran tetapi tidak pula mengamalkan pembacaan dalam Al-Quran. Ha, Pelajar-pelajar kita di Mesir Berapa banyak kita khatam Al-Quran di bulan Ramadhan yang mula ni ha, Kita sendiri Kita tengok berapa sehari berapa banyak juzuk kita boleh baca padahal kalau kita ni orang-orang uh, muda lah kita kata kalau baca ha, sejam tu boleh-boleh dapat dua juzuk satu juzuk boleh habiskan dalam tempoh setengah jam ha, kalau bagi masa sejam saja boleh dapatkan dua juzuk kalau bagi masa dua jam boleh, boleh dapatkan empat juzuk bagi masa tiga jam boleh dapat enam juzuk ha, yang ni yang pembacaan yang agak laju pembacaan yang biasa kita katakan sejam satu juzuk lah pembacaan yang biasa tertir dengan ada kesilapan apa semua dia ulang 2 dua tiga kali kan biasalah tu kan ha, ada perkataan kata yang susah ha, dia agak, agak keliru nak baca dia ulang lagi okey secara lambat-lambat pun satu juzuk boleh habiskan dalam tempoh sejam ha, bayangkan kalau kita baca ha, sehari beberapa jam kita dapat habiskan beberapa, juzuk maksudnya tidak mustahil kan dunia kita pada hari ini mentohmah ha, al-imam asy-syafi'i rahimahullahu taala macam mana apa nama Imam Syafi'i boleh habiskan khatam 30 juzuk kan Al-Quran dan dua kali buat dia khatamkan dalam tempoh sehari dalam bulan Ramadan. <laughs> bukan perkara yang apa, mustahil. Kan, tuan-tuan, bukan perkara yang mustahil. Kita ambil contoh. Pembacaan surah Yasin. Bagi orang yang selalu membaca surah Yasin, dia baca surah Yasin berapa minit? Ha, orang yang baca surah Yasin Orang itu memang dia selalu baca surah Yasin. Bahkan dia telah menghafal surah Yasin. Dia baca berapa minit. Dengan orang yang jarang-jarang baca surah Yasin. Malam Jumaat pun dia kata tak boleh baca. Ha. Kemudian bila orang baca pun dia kata baca apa. Dia tentu-tentukan waktu nak baca pula. Ha. ni ini pokok-pok -pok yang kita tak boleh nak, nak guna pakai pandangan mereka. Ha. Jadi bayangkan orang yang baca kadang-kadang tersebut. Kadang-kadang ni bila? Kadang-kadang waktu... Ha ziarah orang sakit orang nazak dia baca yasin ha. Nah. jangan jarang sekali dia ni dengan orang yang baca harian dan hafal Al-Quran berapa minit beza dia ha. Nah. itu perbezaan kita dengan Imam Syafi'i ha. Nah. berapa banyak ayat Al-Quran yang kita hafal secara laju seperti surah Al-Fatihah surah Al-Fatihah semua orang hafal Alhamdulillah sebab apa kita hafal sebab kita mudawamah selalu kita baca dalam sembahyang kita Nah, tak berhenti, sehari 17 kali kita baca 17 rakaat dalam sembahyang. Tu solat fardu. Tambah solat sunat lagi. Nah, bila kita baca, makanya kita akan baca sangat banyak dan juga kerak, maka lajunya kita baca surah Al-Fatihah sangat berbeza dengan surah-surah yang lain. Nah, jadi Al-Quran ini tak mustahil. Kita ada pengalaman ketika masa kita pergi ke uh, ke bumi Tarim, nah di apa nama? di Yaman. Ketika tersebut ada majlis uh, Bukanlah majlis tetapi uh, Satu ziarah ke uh, Ke maqam uh, Dinamakan maqam di situ maqam Zanbal Zanbal ni maqam yang uh, Ditempatkan uh, Para alim ulama' Dan juga awliya di bumi tarim Ada juga orang biasa tapi Orang biasa di bumi tarim ni seolah-olah Wali jugalah uh, Bumi sejuta wali uh, Tanah sejuta wali uh, Di tarim tersebut kalau kita jalan tu kita akan tersepak kaki wali lah. Terlalu banyaknya wali nah, di bumi Tarim. Iaitu tempat apa nama Habib Omar bin Hafiz Hafizahullah Ta'ala. tempat Habib Salim Syatiri. tempatnya apa nama Al Habib Abdullah bin Syihab. tempatnya para Habaib. Habib Ali Al-Jufri. tempat para Habaib mereka ini keturunan Nabi SAW dan juga mengamalkan dalam kehidupan mereka sunnah Nabi SAW yang sangat banyak. Kalau kita pergi ke bumi tarim ini, seolah-olah kita pergi ke satu zaman yang bukan di zaman 2020 ataupun 2019 lah. Kita seolah-olah kita duduk di zaman 1200 tahun yang sebelumnya. Bukan tidak ada kemajuan, tapi kemajuan itu tidak dimajukan di situ. Tidak dinaikkan bangunan-bangunan yang tinggi. Tidak tidak ada mall-mall yang besar. Ha tidak ada apa nama tempat uh, orang panggil apa, pelancong untuk datang ziarah, tidak ada. Ha di sana tempat orang nak belajar ilmu agama. Di sana tempat orang yang nak beramal dengan ilmu agama. Di sana tempat kita nak melihat para-para wali bagaimana bagaimana kehidupan mereka. Ha sangat menakjubkan. Apabila kita lihat kita pergi ha, 2014 ha, Bulan Ramadan juga alhamdulillah. Ha 30 malam 29 malam kita bertarawih dengan dengan Habib Omar. Habib Omar menjadi menjadi imam ya, di Darul Mustafa. Jadi apa yang kita lihat mereka uh, apabila menziarah apa nama perkuburan Zambal tersebut. Ha ni satu puak dia tak sujulah duk ziar ziarah-ziarah kubur apa ni? <laughs> Ahli kubur apa ni? Nah, ha, kita ada satu kita ada pandangan kita sendiri. Bahkan kita mengambil daripada hadis Nabi SAW dengan perbuatan Nabi SAW yang sentiasa, sentiasa menziarahi baqi'. Ha, dan juga Nabi SAW mendoakan kepada Ahlul Nah ha, Jadi itu sunnah kita, kita ada sandaran kita Mereka tak terima terpulang kepada mereka Namun agama ini seperti yang kita sebutkan ada sandarannya Jadi para alim ulama ataupun para habaib di bumi yaman Mereka di antara rutin mereka adalah menziarahi perkuburan Zambal Apabila mereka menziarahi setiap kubur yang diziarahi tersebut Biasanya kubur wali kebir Yang wali yang besar-besar Al Imam Haddad di antaranya yang ada di perkuburan Zambal tersebut. Setiap kubur tersebut akan dibacakan surah Yasin. Lebih lebih daripada 10 kubur dibacakan Yasin. Cuba bayangkan, kita bawa kita tak hafal. Hafal pun sikit-sikit saja. Buka surah Yasin, Bismillahirrahmanirrahim Yasin semua kan sampai sampai, sampai tengah tengok daripada habis dah. Kita baru nak Yasin, baru nak sampai ke tengah. Muka surat tengah. Lepas dah habis dah baca. Para baik dah dah pindah lah pergi ke, ke makam yang lain pula. Kita baru nak perhabis yang ni. Elok dah nak perhabis yang ni. Para baik dah, dah pergi ke makam yang lain dah. Baca surah Yasin yang kegeligian ketiga. Kita baru last nak baca habis surah Yasin tersebut untuk makam yang pertama. Mereka dah pergi ke makam yang keempat dah. <laughs> mereka baca Yasin juga. Ha. Tapi satu kali Yasin mereka. Satu kali Yasin kita sama dengan lima kali Yasin mereka. Nampak perbezaan tu. Terlampau mereka membaca Yasin, maka Yasin, surah Yasin tersebut duduk di bibir-bibir mereka. Mula baca saja, seru sampai habis. Ha, sangat laju. Nah Ini adalah ha, kurniaan daripada Allah SWT. Tidak heranlah. Al-Imam ha, Al-Syafi'i, Allah SWT memberikan ha, anugerah tersebut kepada Al-Imam yang boleh mengkhatamkan dua kali ha, di dalam sari dalam bulan Ramadan, dua kali khatam Al-Quran. Iaitu baca Al-Quran 30 juzuk kemudian 30 juzuk lagi sekali dalam tempoh sehari. Dan nah, dengan kita kita uh, tapih ataupun kita uh, timbang dengan pemikiran akal kita yang cetek. Ini anugerah daripada daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ke hadis yang berikut kita ambil sedikit hadis yang ketiga wa an abi hurairah radhiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala Man istama'a ila ayatin min kitabillahi kutibat lahu hasanatun mudha'afatun. Wa man talaha kanat lahu nuran yawmal qiyamati. Ha. Kata Nabi SAW yang diriwayatkan daripada Sayyidina Abi Hurairah RA. Ha, siapa yang mendengar kepada ayat Al-Quran daripada kitab Al-Quran ini ditulis oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepadanya hasanah. Nah, satu kebaikan mudha'afah yang ada gandaannya. Wa man talaha dan sesiapa pula yang membaca Al-Quran Al Karim baginya nuran yaumul qiyamah. Nah, ni. Hadis Nabi SAW Mujarak kita dengar Al-Quran pun Allah Subhanahu Wa Taala bagi kebaikan kepada kita. Nah, sebab tu kalaulah kita kita letih untuk kita membaca Al-Quran, kita boleh mendengar Al-Quran. Nah, ha, di Mesir alhamdulillah hebat. Dia ada satu channel radio Izaatul Quran. Allahu Akbar. Kalau kita setting ha, ada di dalam handset kita tu bila-bila masa kita boleh buka dengan Izaatul Quran. Orang Mesir, Allah Subhanahuwataala beri kebaikan mereka yang banyak walaupun kesibukan mereka. Ah ha, kita masuk pasar raya pasar raya mereka dibuka Izaatul Quran. Ha, radio Quran. Ha, sentiasa dibacakan dan didatangkan masyayikh-masyayikh yang yang kabir, yang besar yang mana pembacaan mereka sangat cantik seperti Syekh Abdul Somad dan sebagainya kemudian kalaulah kita tak mampu untuk kita membaca ataupun kita keletihan untuk membaca maka kita mendengar Al-Quran juga dapat pahala tapi pahala yang lebih hebat kepada orang yang membacanya sendiri Nah, membacanya sendiri kerana Nabi kata Ma wa man talaaha kanat lahu nuran siapa yang membaca Al-Quran maka akan diberikan kepadanya cahaya di hari kiamat kelak. Maksudnya Al-Quran ini sifatnya adalah kita kena tilawah, kita kena membaca. Bagi orang yang tak mampu membaca kena mula sedikit demi sedikit untuk belajar cara membaca Al-Quran. Jangan sampai kita umur dah dah tua, is tak boleh dah baca Al-Quran ni. Cuba juga kita cari guru-guru yang kita rasa boleh mengajar kita membaca kalaulah Kalau lah kita dah memang habis meta dah Habis rank dah tak nak buat apa dah Kita ulang apa sahaja yang kita hafal daripada Al-Quran Sebanyak-banyaknya Kalau kita hafal Qul Wallahu Ahad Bacalah Qul Wallahu Ahad sebanyak-banyaknya Kita juga tergolong dalam golongan orang yang baca Al-Quran bukan kata kerana pemahaman masyarakat awam kita ni baca Al-Quran ni baca hak surah hak besar-besar tu Al-Baqarah, Surah Al-Ma'idah, Surah Al-Imrah Itu baca Al-Quran Tapi bila baca Qul Allahu Ahad Allahu Samad Lam Yadid Wa Lam Yulad Wa Lam Yakullahu Kufwan Ahad Ini bau Ini ayat lazim <tuh> Bukan quran Kadang-kadang Pemahaman Di kalangan masyarakat kita Begitu Apa yang kita nak katakan Kalaulah kita Boleh membaca Hanya beberapa Ayat Al-Quran yang kita hafal Kita baca Haa Jangan lekangkan lidah kita daripada daripada, daripada membaca Al-Quran kata ulama al-Quran ada afdol zikr sebaik-baik zikir adalah al-Quran sebab tu para ulama tasawuf atau ataupun ahli sufi mereka akan menulis di dalam wiri-wiri, mereka adalah apa nama ayat-ayat al-Quran itu sebagai zikir haan. kita juga selepas sembahyang kita akan baca ayat-ayat al-Quran uh, mana rasul dan juga sebagainya haan. kita baca ayat al-Quran sebagai zikir haan. kita baca ayat kursi nah sebagai zikir Ayat-ayat kursi ni sangat hebat untuk kita kita amalkan. Setiap ayat daripada Al-Quran ada mukjizat-mukjizatnya. Membacanya sahaja kita dapat dapat pahala dan juga dapat kebaikan daripada Allah Subhanahuwataala. Bahkan setiap ayat Al-Quran kalau kita belajar lagi mendalam kita akan tahu hikmah-hikmah ataupun hikmat-hikmat daripada pembacaan dari Al-Quran. Nah dalam hadis Nabi SAW yang mana diceritakan ketika mana Nabi terkena sihir. maka Allah Subhanahuwataala menurunkan surah Al-Alaq eh, surah Qul a'udzu birabbil Falq. al-falaq dan juga Qul a'udzu birabbin nas surah al nas dua surah ini dinamakan muawwizatain kan surah yang memberikan perlindungan kepada kepada baginda Nabi SAW apabila surah ini diturunkan kepada Nabi SAW untuk mentangkis daripada terkena sihir maka surah ini dikekalkan dalam Al-Quran maka ulama mengatakan kalaulah kita nak diri kita dijaga oleh Allah Subhanahu taala dilindungi daripada sebarang kejahatan makhluk kan manusia dan juga jin maka perbanyakkan kita membaca muawwizatain baca qul auzu birabfilaq qul auzu birabinnas ha kan? nak masuk nak keluar daripada rumah kita nak pergi kerja nak pergi ke mana, -mana saja baca dulu qul auzu birabfilaq qul auzu birabinnas kan? mudah saja kita semua hafal kan nak masuk rumah baca juga Mu'awizatain supaya kita tidak membawa perkara-perkara yang tidak elok dari luar untuk masuk ke dalam rumah kita. Nak buat satu-satu pekerjaan ha, maka kita mulakan dengan Mu'awizatain. Dan ha. jadi ini adalah panduan kehidupan kita. Seterusnya kita melihat sedikit daripada pandangan ulama mengenai Al-Quran Karim. Al Al-Quran di sisi al-mutakallimin. Ha. Apakah ulama-ulama uh, kalam ataupun ulama-ulama akidah mentafsirkan Al-Quran. Maka di sana disebutkan bahawasanya Al-Quran adalah kalamullah wa kalamullah qadimun ghairu makhluk. Bukannya hadith. Kan? Maka kita wajib untuk kita nak bersihkan Al-Quran ini daripada segenap ataupun seluruh hawadith iaitu perkara-perkara yang baharu. Al-Quran sifatnya qadim kalamullah. Nah, kan? perbahasan Al-Quran Qadim tak Qadim ni panjang. Perbahasan yang sangat panjang yang diceritakan di dalam Al-Mukallam. Kemudian Al-Quran di sisi ulama usuliyin wal fuqaha wal ulama al-arabiyah. Mereka sebut apa? Satu misal, satu ta'rifan yang sangat cantik, ta'rifan kepada Al-Quran. Bunyinya, Bi'annahu kalamul kalamun bi annahu kalamu al mu'jiz al munazzil ala an nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam al maktub fil al masahif al manqulu bi tawatur al muta'abbid bi tilawatih nah, ini ta'rifan ta yang sangat cantik untuk kita memahami apakah maksud al-Quran di sisi ulama usul ulama fiqh dan juga ulama bahasa Arab yang mengatakan bahawasanya al-Quran ini adalah Kalam satu percakapan yang penuh mukjizat yang diturunkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tercatat yang tertulis di dalam mushaf yang ada pada kita pada hari ini. Mangkul yang mana dinakalkan dinakalkan al-Quran tersebut sehingga kita pada hari ini dengan tawatur kita ada sanad al-Quran. Sebab tu kita kena belajar Al-Quran daripada ahlinya kerana kita belajar Al-Quran perlulah bersanad kita belajar Al-Quran daripada siapa kita tahsin qiraah daripada siapa Haan, daripada syekh syekh bah syekhnya syekh bah syekhnya sehinggalah kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam makanya Al-Quran ini dibawa daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai ke zaman kita ini secara tawatur ha mutawatir maksudnya tidak boleh kita nak tolak kerana apa dinyatakan sanaknya satu persatu sampai kita pada hari ini. Kemudian dikira sebagai ibadah apabila kita bertilawah akan Al-Quran Al-Karim. Ini antara ta'rifan para alim ulama' terhadap Al-Quran Al-Karim. Jadi, jadi kita lihat kepada kitab kita muka surat 9. Yang mana guru kita kata Al-Quran yang mulia merupakan kitab Allah yang suci. Yang diturunkan ke atas Nabi SAW. Baru-baru ini kita menerima nuzul Al-Quran. Ha, peristiwa nuzul Al-Quran. Yang mana nuzul Al-Quran ini daripada Allah Subhanahu Wa Taala dia ada tiga peringkat. Yang pertama daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian daripada Lauhu Al-Mahfuz. Lauh Mahfuz turun kepada Baitul Azzah iaitu uh, langit bumi. Ha, langit kepada kepada bumi. Kemudian daripada Baitul Azzah itu dibawa oleh Sayyidina Jibril alaihi kepada Nabi SAW secara berperingkat. Ha. Jadi kata alim ulama secara jumhur daripada Loh Mahfuz turun kepada Baitul Azzah tersebut adalah secara uh, satu jumlah wahidah. Nah, sekali saja nah, datang. Kemudian daripada uh, daripada Baitul Azzah kepada Nabi SAW berangsur-angsur. Nah, yang ini yang kita sebutkan dalam uh, dalam kitab sirah kita tengok kan Nabi SAW akan menerima uh, Al-Quran Al Karim ini wahyu dalam pelbagai bentuk. Ha, maka disebutkan oleh ulama Al-Quran terbagi kepada dua, ya makki dan juga madani. Maka di peringkat makki iaitu selama uh, di Mekah selama 13 tahun, kemudian di di Madinah ha, 10 tahun. Jadikan Al-Quran itu diturunkan selama 23 23 tahun. Jadi guru kita sebut kat sini yang diturunkan ke atas Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan perantaraan Sayyidina Jibril alaihi salam terbatas dengan surah terpendek daripadanya ianya merupakan mukjizah dimuliakan dengan al-Fatihah dan diakhiri dengan An-Nas dipindahkan kepada kita secara berturutan membacanya merupakan satu ibadah dan tertulis di dalam mushaf yang telah kita terangkan sebentar tadi terdapat 6236 ayat 114 surah 77437 bilangan kalimah dan 323671 bilangan huruf yang ada di dalam al-Quran yang ini dicatatkan oleh al-Imam An-Nawawi Al dalam kitabnya At-Tibyan. Nah, boleh kita tengok dalam kitab At-Tibyan disebutkan satu persatu. Jadi bilangan ayat al-Quran ini pasal apa kita kena ambil cakna juga disebutkan oleh ulama ulama ada faedah, ha? fawaid ma'rifatul ayat ataupun mengetahui Berapa ayat, mengetahui yang mana hujung, yang mana pangkal, yang mana mula surah, yang mana pengakhiran surah. Ha. Maka, fawaid dia sangat banyak. Ha. Antara fawaidnya, kita ini, bila kita membaca, kita tahu di mana kita nak berhenti. Ha. Di mana kita nak berhenti. Kemudian, diaktibalkan ayat bagi sembahyang. Orang yang sembahyang, kalaulah dia tidak boleh membaca ha, suratul fatihah, maka memadai baginya membaca tujuh ayat daripada Al-Quran. Haa. Ini dijadikan hukum, panduan ataupun kita kata sukatan kita mengetahui ayat-ayat di dalam Al-Quran Al-Karim. Kemudian kita masuk ada adab kepada membaca Al-Quran Al-Karim. Kata guru kita yang pertama, berwuduk sebelum membaca. Jadi Nabi SAW sangat tidak menyukai orang yang yang membaca Al-Quran kecuali di, di di dalamnya ataupun kecuali dia membersihkan dirinya. Nah, ha, jadi wuduk adalah simbol seorang itu bersih daripada segala najis. Wuduk mengambil air sembahyang ni adalah simbol bersihnya kita daripada janabah. Nah, ha, Daripada junub. Nah, ha, jadi wuduk ni tanda kita orang yang suci. Nah, ha, kita tidak ada sebarang kotoran. Maka nak membaca al-Quran tentulah kalau kita boleh kita beradab dengan al-Quran ketika mana kita wuduk kita baca al-Quran kan ha. boleh bukan tak boleh tapi sifatnya makruh kita membaca al-Quran tanpa kita ada wuduk ha. tidak memberi penghormatan kepada al-Quran sebab itu di antara uh, sifat seorang muslim yang sangat tinggi akan uh, akan apa nama kehebatannya maka dia akan sentiasa berwuduk ha seorang Islam dipandang kepada kesempurnaan sifatnya di antara sifat yang terbaik yang perlu ada daripada dalam diri seorang seorang Islam itu adalah sentiasa berwuduk. Yang pertama wuduk ini menjauhi kita daripada daripada gangguan syaitan. Kita bersih syaitan tak suka kepada orang yang bersih. Ha. Yang kedua apabila kita nak melakukan ibadah kita terus boleh melakukan ibadah sebab kita ada wuduk. Bila-bila masa kita nak sembahyang kita boleh sembahyang. Ketiga kita boleh membaca Al-Quran dalam keadaan yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu taala dan juga dianjurkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kata guru kita bersugi ataupun siwak. Kemudian diriwayatkan dalam riwayat Ibn Majah dan juga Al-Bazzar mengatakan bahawasanya lidah kita ini ataupun mulut kita ini adalah bila kita nak baca tersebut jadi jalan kepada ayat-ayat Al-Quran. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ha, fatayibuha bisiwak sebab apa lidah-lidah kita ini mulut-mulut kita ini akan menjadi turuk lil Quran ha, bila dia sebut bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Maksudnya lidah kita tu, mulut kita tu Akan dituturkan kalimah Al-Quran Maka sebaik-baik penuturan Daripada kalimah Al-Quran Mestilah mulut yang menuturkan sebut tu Mulut itu bau wangi ataupun mulut itu mulut yang yang dibersihkan kan antara jalan untuk membersihkan uh, mulut adalah dengan siwak ataupun ulama muasarah kita ini hari ini mengharuskan kita dengan hanya berus gigi kan borus gigi dikirakan siwak hasap kepada niat kita kan tak semestinya kena cari cari kayu kan kalau kita tengok dalam kitab siwak memadai dengan perkara apa benda yang kesat yang mana boleh menghilangkan kotoran di gigi kita. Nah, ha. ha. itu sudah dikira sebagai siwak. Nah, ha. walaupun zaman Rasulullah SAW menggunakan siwak daripada kayu dan kayu tersebut pun masih ada di zaman kita. Boleh lagi kita nak amalkan. Nah, ha. dijual kadang -kadang di jalan kadang-kadang di market-market mall di mall-mall ada ha, pakci dia jual ha. kayu siwak. Nampak biasa tapi dia menjual sunnah Nabi SAW. Di Yaman, cerita Yaman banyak sekali. Ha. Conok cerita Yaman ni sebab dia, apa nama para habaib mereka melakukan sesuatu ibadah depan kita kita nampak perkara tersebut saat kita nak ziarah apa nama Habib Salim Asy-Syatri dia, dia, ribat asy jadi uh, Habib Salim ketika sebut baru meninggal saja rahimahullah taala menggamai kemudian ditanya kepada kita kita hari ini berapa orang yang bawa siwak <laughs> ditanya kepada untuk ilmu yang datang daurah tersebut ditanya kita ziarah ramai kita lebih kurang 30-40 orang datang bersama dengan Habib Omar daripada Darul Mustafa kemudian kita nak apa nama ziarah Habib Salim Syatiri kemudian nak minta kalimah daripada Habib Salim Syatiri maka beliau terus mengatakan kepada kita perkara yang pertama dia tanyakan kepada para pelajar siapa yang ada siwak siapa yang ada sugi cuba angkat tangan ha. Dia kata, siapa yang ada sugi, cuba angkat tangan. Kemudian, pelajar-pelajar, ada yang bawa, ada yang tak bawa. Biasalah biasa ada sugi kan. Jadi, kata Habib Sanat kita kata sebut, macam mana kamu nak menuntut ilmu dalam keadaan kamu tidak mengamalkan sunnah Nabi SAW yang paling mudah. Kata Habib Sanat Syaturi. Allahu Akbar. Kita kenal tu, bahasa kita, kita kata deep lah. <laughs> deep lah kenal tu. <laughs> kita pun dikaitkan orang yang tak bawa. <laughs> Habis salim awak keluar daripada daripada poketnya akan kayu sugi. Dia keluarkan dan tunjuk. Ha, kalau yang ni pun kamu tak boleh tak boleh nak bawa ha, bersama dengan kamu bagaimana kamu nak bawa agama Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Allah. Ha, kita penuntut ilmu. Ha. Kalau yang ni pun sunnah kecil ini pun kecil dari segi apa nama pembawaannya tapi besar dari segi pahalanya ini pun kamu tak boleh nak bawa macam mana kamu ada penuntut ilmu yang nak bawa amanah yang lebih besar daripada ini. Ha. Allah Allah kita kenal kalam tu kan maksudnya menutup kita. Nah, jadi kayu sugi ni kalau kita amalkan ataupun kita selalu bersiwak tandanya kita ni orang yang sentiasa menjaga kebersihan. Kan. Nah, jadi nak baca Al-Quranul Al Karim sebaiknya kita tel, setelah kita selepas kita bersugi. Tanda kita nak baca Al-Quran dengan penuh apa nama uh, kemuliaan Al-Quran tersebut. Nah, jangan uh, dengan mulut kita yang tidak kita sugi ataupun tidak kita gosok sekian lama kemudian kita baca al-Quran sangat rugi kita tidak dapat sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian yang ketiga kata guru kita duduk di tempat yang bersih jadi seorang uh, syekh uh, yang menjadi syekhul masyayikh uh, di bumi Mekah al-Mukarramah iaitu al-Sayyid Muhammad bin Alawi al-Maliki al-Hasani Rahimahullah rahimahullahu taala seorang ulama yang muasarah yang mana banyak sanat-sanat uh, Daripada ilmu-ilmu Islam Kita mengambil daripada uh, Al-Imam uh, Syed Muhammad Alawi Al-Maliki ha. Kalau kata ulama zaman sekarang ni Tak kenal uh, Al-Imam Syed Muhammad Alawi Al maliki tu peliklah. lah ha. Pelik sangat Tak kenal sebab apa? Kebanyakan sanat yang ada pada kita ni Daripada sekalian ilmu Banyaknya sampai kepada Al-Imam Muhammad uh, Syed Al-Maliki Syed Muhammad Alawi Al-Maliki dan juga uh, seorang lagi Syekh Yasin al -Faddani. Nah, ini dua ulama' Mekah yang mana menjadi uh, tumpuan sekata dunia untuk mengambil sanat dengan mereka kerana mereka mempunyai sanat yang besar, yang tinggi uh, daripada ulama'-ulama' yang terdahulu jadi, Tok Guru kita ataupun Syekh kepada Masyarik kita tersebut ini, mengatakan tempat yang paling ya, yang paling bersih, yang paling elok untuk kita baca quran adalah di masjid. Ha, di masjid. Kata guru kita di masjid. Maksudnya apabila kita pergi ke masjid, ha, satu perkara yang kita jangan tinggalkan untuk kita membaca Al-Quran walaupun sekejap. Ha, tapi kalau zaman kita lah ni dah musim corona ni, tak boleh lagi rock kita pula kan. Ustaz, apa tak boleh pergi masjid ni. Nah, ha, ini yang ni afdalu. Ha, sebaik-baik afdalul makan. Eh, Nak Al Quran di masjid. Ha, sebaik-baik tempat untuk kita baca al-Quran di masjid. Sebab apa di masjid adalah tempat yang sangat bersih. Di masjid adalah rumah Allah. Nah ha, secara tak langsung kita akan menghadap kiblat yang telah yang tepat yang telah ada di di masjid tersebut. Ha. Dan kata guru kita uh, makruh ataupun di uh, dimukai, ha, dibencilah. Ha, kita kata orang yang membaca al-Quran dekat dengan tandas ataupun di jalan. Ha, bukan tak boleh baca tapi jangan Uh, seolah-olah baca yang tidak mengundang kebaikan kepada kita buat apa kita nak baca, Nah, maksudnya jauhlah sedikit daripada tandas uh, di jalan, sebab apa tak boleh baca di jalan sebab di jalan kan ke, kesibukan, bising uh, tapi kalau kita duduk dalam kereta, uh, kita buka apa, sementara kita nak, nak jalan perjalanan kita yang jauh uh, kita baca, nah, tidak ada masalah walaupun saat tersebut di jalan, maksudnya yang penuh dengan kesibukan, yang sampai kita baca kita pun tak tahu kita baca yang mana Kemudian akan mengganggu akan kefahaman terhadap pembacaan kita. Itu yang dimaksudkan. Nah. Ditandas, dekat dengan tandas. Dalam tandas, tahu lagi. Tak bolehlah. Nah. Ini menunjukkan bahawasanya adab kita dengan dengan Al-Quran itu sendiri. Nah. Kemudian, kata guru kita membaca yang keempat, membaca isti'azah. Iaitu berlindung dengan Allah SWT daripada syaitan yang dirijak. Yang ini, sabit dengan uh, yang disebutkan oleh Allah SWT dalam surah An-Nah ayat 98. Kata Allah SWT, fa iza qara'tal qur'ana fasta'iz billahi minasy syaithanir yani apabila kamu nak membaca al-Quran maka ista'iz billah iaitu minta berlindung daripada daripada Allah Subhanahuwataala iaitu minta berlindung dengan Allah Subhanahuwataala daripada syaitan yang direjam sebab apa syaitan ni dia suka mengganggu orang yang yang tidak meminta pertolongan kepada Allah nah sebab tu setiap perkara yang kita nak buat auzubillahi minasy syaithanir rajim apa saja auzubillahi syaitan Sehingga kita nak baca al-Quran pun auzubillahi syaitan baca. Ha, sebab apa kadang-kadang kita nak baca al-Quran. Kalau kita baca novel kita boleh baca sampai 10 muka surat novel relaxlah. Ya. Bila nak baca al-Quran baru muka surat pertama ha, Dah kelang kabut dah mata kita. Eh ngantuklah ha. kan. gangguan daripada siapa? Gangguan daripada syaitan. Ha, bila kita nak baca al-Quran fikiran kita fikir teringat kat benda lain. benda ni tak buat lagilah. Ha, tak buat lagilah. Tapi kalau kita baca novel uh, ataupun kita baca zaman lah orang tak baca novel dah, malas dah nak pergi nak apa beli novel, tengok Facebook lah. Ya? Nah. Tengok Facebook dia boleh tengok sampai beberapa jam. Nah, boleh tengok sampai beberapa jam. Tapi kalau nak baca Quran 10 minit tu Allah Akbar. Ha, dugaan kita noh. Nah, maksudnya apa? Maksudnya kita itu diselubungi dengan pengaruh luar yang yang, yang banyak. Makanya di antara pengaruh luar tersebut adalah syaitan. Jadi apabila kita membaca Al-Quran, kita istiaz dengan Allah Subhanahu Wa Taala membaca kalimah istiazah iaitu auzubillahi minasyaitanirrajim jadi al imam an-nawawi menyifatkan bahawanya pemilihan uh, untuk pembacaan adalah auzubillahi minasyaitanirrajim ya al-quran sebut an fa'iza iza qara'tal quran fasta'iz billah minasyaitanirrajim kita nak ambil mana satu <laughs> maka imam an-nawawi kita ambil kalimah auzubillahi minasyaitanirrajim ha, kan? untuk kita amalkan. Kemudian ulama salaf menambah tanda kecintaan mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga adab mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala menambah a'udzu billahi samial alim minasyaitonir rajim. Ha oh, sedap kita dengar. Ah oh, yang ni kalau kalau kita dengar kalau ada orang baca lagu tu tu sebelum permulaan a'udzu billahi samial alim minasyaitonir rajim ni orang hebat ni. Ini orang yang mendalami sedikit mengambil daripada sunnah ataupun apa yang dibaca oleh ulama-ulama salaf. Kemudian yang kelima menghadirkan keagungan Allah Subhanahuwataala seakan-akan engkau membaca di hadapannya maka hendaklah engkau fokus dan tenang sakinah. kita kena penuh dengan ketenangan ketika mana kita membaca Al-Quran al-Karim. Jangan dalam keadaan kelang kabut, keadaan kita tak terurus. Kita baca Al-Quran sebab tu Al-Quran ini kalau boleh kita Uh, ada masa nah, yang kita tentukan untuk kita baca. Kalau nah, Kalaulah kita tak letakkan masa untuk kita baca Al-Quran, boleh jadi, boleh jadi kita tak tak baca Al-Quran pada hari tersebut. Ha, nah, berapa ramai orang kata, alah, leceh lah pula nak, nak letak waktu pula kan. Takkan baca Al-Quran pun nak, nak sip kot. <tulah> Takkan nak baca Al-Quran pun nak berkira kot waktu-waktu. Bukan hak tu maksud dia. Maksud dia, kita nak baca Al-Quran, biar kita fokus pada waktu tersebut. Nah, kita makan, kita ada waktu makan. Makan kita boleh tetap pula waktu kan makan tengah hari wajib makan makan uh, malam wajib makan sarapan pagi mesti uh, petang ada minum petang eh boleh pula makan kita kita had apa nama kita ada kan waktu waktu untuk makan waktu makan ni yang kecau. ha um, eh, anak pun kita marah eh ni nak lah. dia ya nak makan ni ha. tapi mana waktu Quran kita nah ha, persoalan mana waktu Quran kita bukan kita tidak boleh apa nama uh, tidak meletakkan waktu se seharian kita terhadap al-Quran bukan tak boleh tapi bila kita tidak letakkan waktu untuk kita baca al-Quran seolah-olah kita tidak apa nama tidak mengambil penting terhadap waktu pembacaan al-Quran ha. kalau kita baca waktu kita lapang maksudnya kita uh, kita hanya meletakkan al-Quran di kesampingkan ha. kita tidak meletakkan al-Quran itu fokus dalam kehidupan kita tu maksud kita jadi kalau boleh kita ada waktu untuk kita nak membaca Al-Quran. Ada pun waktu yang kita tak letakkan untuk baca Al-Quran, kita boleh baca juga. Tidak ada masalah apabila kita ada kelapangan. Tapi dah ada dah peruntukan waktu kita sehari untuk kita membaca Al-Quran. Seperti, seperti selepas subuh, kita ambil waktu membaca Al-Quran. Guru kita, Fadilat Syekh Dr. Yusri Rushdi membaca Al-Quran. Kita belajar dengan Dr. Yusri Rushdi. Bagaimana untuk kita ta'amul dengan Al-Quran. Al-Imam Syafi'i Haan, di masjid Sina Amr al-As saat ketika Imam Syafi'i telah duduk di di bumi Mesir haan, selepas daripada solat subuh turih Al-Quran didatangkan dengan ahli-ahli Al-Quran orang-orang yang nak, nak tilawah Al-Quran orang yang nak berbicara dengan Al-Quran mula-mula sekali ilmu yang, yang dibicarakan di awal pagi Al-Quran Al-Quran Lepas tu hadis Nabi SAW. Lepas tu main pula, haan, apa nama, matahari naik sikit, main pula, mai pula orang yang fiqah, bahagian fiqah. Lepas tu sikit main pula orang yang munazorah dengan Imam Syafi'i. Seharian Kehidupan Imam syafi'i dalam keadaan begitu. Nah, maksudnya ada waktu yang sesuai untuk kita nak membaca dan juga nak menghadirkan keagungan Allah SWT ketika mana kita membaca Al-Quran. Kemudian yang keenam, usahlah engkau sibuk dengan perkara duniawi ketika membaca Al-Quran. Nah, ha, ini sangat pentinglah apabila kita baca Al-Quran, uh, kita jangan uh, sibukkan diri kita dengan benda lain. Ada juga nah ini yang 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 berlaku dalam masyarakat kita. Baca Al-Quran headset Dr. tepi. Nah, ini kita sebut dalam masyarakat kita selalu macam tu. Ha, bukan masyarakat kita saja maksudnya kita sendiri pun kadang-kadang kan. -kadang, handset tak boleh tak boleh jauh pada kita. Bila handset letak